Kau tu bakar, bakar. Hey, what's up guys, so welcome back to my YouTube channel. Dan yang biasa korang kena tekan subscribe dengan bell button, dan lepas tu korang kena follow kat Instagram channel _Niza. So hari ni aku kat Segamat Felda Felda Pemanis 2. So kau tengok full set toilet. Aku pakai separuh je sebab apa ni, tak muat bahagian badan. Tapi sual labu gila kau. Ni jo. So kita nak pergi sana untuk buat demo something like that. So korang tengok je lah video ni. Woi, pekat dua orang ni. Ni berapa kali kau dah fly ni? Ha? Baru dah 3 kali. Spire mana spire? So ada orang kampung tengok. Jom lah. Ha? Baru tak apa, dia muda lagi. Kita nak fly kat Padang. So jangan masuk Padang tak? Tak ada, kita masuk jangan. Ha. Okay ya. Hey fly. Ini cucu ni belakang. Okay, so ni adalah HS1000 FPV daripada Frsky television. So before this, mana nak cakap, kita buka lah. Baru. Letak. Tunggu. Ui, ni gila doh. Mahal. Ni rumah kuat doh. Lawa share. Ni 3S ke? Oh, ini jenis receiver external. So korang boleh tak crossfire. Aku tak buat crossfire. So ini pakai 3S. So datang dengan apa nama ni, ST30 ni di dalam. So ada prop tu saja. So ini ada ni. Ni prop. Okey, ada dua prop. Satu prop ni untuk tupik, ini untuk whoop. Dua-dua boleh pakai sama je. Just ikut pada korang cara nak fly lah. Mana bateri dia? Bateri beli sendiri je lah. Beli sendiri je bateri. No, beli kena ada dengan bateri lah. Kau beli sendiri je. Kalau beli drone nya bateri tak ada, tak terbang macam mana? Pakai solar. 3S. Nah. Wangi baik. Buka lah. Bau kilang. Ni liar ke ni? Apa S ni? 3S lah tu? 3S. Sekejap, sebelum aku nak cucuk tu, biar aku pergi tengok dulu ni spek. Malam pun jadi dah. Sekejap, sebelum tu rotation betul kan? Start dia. Start kat atas.
Maju lepas. Masuk bang. Boleh? Jauh boleh. Buat jauh. Nio dia. So kena ingat hijau mana, merah mana? Betul kan? Merah depan. Tolak depan. Dia tak apa, dia tak ada sangat pun. Saya kenal dengan WB anak-anak, jadi tertimbul idea untuk masukkan program ni, program mencima breed untuk kita, ini program utama kita di Fedah Pemain 2 untuk mencari bakat bela-bela Fedah Pemain 2 yang mana ada bakat untuk jadi pilot drone. Kita buat demo, Niza dan juga Syamil. Dan juga satu lagi kawan saya, Kapten Syarif, dia akan buat demo untuk serahkan usul kepada WB anak-anak. Lepas ni Niza dia dah 8 tahun. So no wonder dia terror lah. Tadi kita test masuk dewan, selamba je dia buat tu. Dia dapat tu. Dia boleh nampak lah. Dia nampak apa? Ada kamera bawah. Pakai ni kau punya ni lah. Kau punya phone. Tak update ni. Kau dah update ni kan? Tak dia try sang. Aku ni lah buat so subscribe lah. Jangan dengan nanti tak masuk revenue kau dengan Shopko. Duduk kan? Facebook. Ini lah. Ini. Sini lepas tu seorang lagi ni tekan. Lepas tu kau tekan lonceng. Nampak? Oh, okey, cantik. Kita support kawan-kawan. Tekan lonceng tak nampak je. So ni Syamil laki Okey, boleh. Tu abang action tu. Itu Rudy. Amri. Syarif. Mama cameraman. Ni juga. Sana. Pakai 50. Okey. Okey. Boleh fly tak? Boleh. Ya? Boleh.
Wah, lari.